Okay, the final part of geometric progression is to calculate the value of sum and sum of infinity. So sama juga macam arithmetic progression, kamu ada direct question and indirect question. So dalam geometric progression, kita ada dua formula. Yang pertama adalah untuk pilih, kita ada dua formula. Dua formula ni mengira nilai n. Nilai n, nilai sum of. Tapi macam mana kita nak pilih formulanya? So cara untuk pilih formula adalah kamu mesti tengok nilai R. Okay? Nilai nak tengok apa? Kita mesti tengok sama ada nilai R tu lebih besar atau lebih kecil daripada 1. Kalau sekiranya dia lebih besar daripada 1, kamu perlu pilih formula yang atas ni. Okay. Dia syarat dia kan? Bawah ni R tolak 1 ni mesti dapat kalau lebih besar daripada 1 dia mesti R nya kat depan. Kalau dia kurang daripada 1, R dia dekat belakang. Okay, itu yang pertama. Kemudian tengok contoh. Okay, katakan example, this is a question. Okay, so dalam soalan ni kamu diberi satu sequence geometric progression. Jadi bila kamu dah diberi sequence, so automatically kamu boleh tentukan dua nilai. Yang pertama kamu boleh dapatkan nilai A, yang kedua kamu boleh dapatkan nilai R. So nilai yang depan ni adalah nilai A kamu. Sorry. This is your A. And then dapatkan nilai R, saya nak pilih yang belakang lah. Okay, ini adalah nilai R. Okay, nilai E, nilai R is equals to 81 divided by 243. Buat dalam pecahan saya memang suka dalam pecahan sebab dia lebih tepat. You got 1/3. Okay, sekarang ni lepas dah dapatkan nilai R, kamu ada dua formula. Formula pertama dan formula kedua. Nak tentukan formula mana, kamu kena tengoklah nilai R di sini. 1/3. 1/3 kurang daripada 1, bermakna kita kena pilih formula yang kedua. So, tuliskan dahulu formula. Sn equals A 1 minus R to the power of n divided by 1 minus R. Ini tak payah tulis. And then masukkan nilai. So kita nak sum of 6 term. Maknanya nak S6. 729. 1 minus 1/3 power 6 divided by 1 minus 1/3. So from here, kamu boleh terus tekan calculator ataupun kalau kamu pakai calculator hitam, boleh tekan satu-satu. Kita akan dapatkan nilai S6. Okay, so the value of S6 is equals to, sekejap saya tekan calculator. So this is equals to 1092. Okay, next is this is your next question. I want to find the value of Sn. Kita nak sum of 9 term, maknanya nak S9. This is our first term, A. And then R is equals to 4/2 equals to 2. So 2 is greater than 1. R ni kan 2. 2 lebih besar daripada 1. Maknanya kena guna formula pertama. So selalunya soalan macam ni, pilih formula ni dapat satu markah. A Rn minus 1 over R minus 1. So I want to find S9. 2 times 2 power 9 minus 1 over 2 minus 1. Dia tak kurungan lah, better. So S9 is equals to, kita tekan calculator,
2 to the power of 9 minus 1 divided by 2 minus 1. Okay, as 9 is equals to 1, 0, 2, 2. So this is the final answer. Alright, so find the sum of first 9 term of geometric progression. Okay, ini agak panjang tapi saya akan tanda satu-satu. So kalau kamu tengok sekarang soalan ni, kamu diminta mencari sum of n term. Kamu tak diberi bilangan dia berapa. Kalau selalu kan sum of 6 term macam tadi. Dia dah bagi nak S9, S6. Soalan ni nak Sn je. So masalahnya sekarang kita tak ada nilai n. So first kali kita kena dapatkan dulu nilai n berdasarkan nilai Tn yang dah diberi. Okay. First step, kita tulis dulu lah formula. This is Tn, this is Tn. This is A. R pula, R is equals to, saya ambil yang ini, 1 per 2 per 3. R is equals to 3 over 2. Alright, and then from formula Tn, we have AR to the power of n minus 1. Jadi A kita adalah 2 per 3. R is 3 over 2 to the power of n minus 1 equal to, ini korang tekan kalkulator, jadikan tekan shift ABC. Okay, awak tekan macam ni. 5 per 1 per 16 tekan sama dengan, tekan shift, tekan ABC. Yang per tu. Nanti korang akan dapat nilai improper fraction. Di matematik kita nak dapatkan improper fraction. So, the value of improper fraction is 81 over 16. Sorry, 8 saya tak berapa proper lah. So, ada improper kan. Okay, 81 per 16. So, step 1 adalah kita bawa 2 per 3 ni ke kanan. Ini akan maintain 3 per 2 kuasa N tolak 1. Yang kanan, ini kan darab. Bawa ke kanan jadi bahagi. So, 81 per 16 akan ada kat atas. 2 per 3 akan ada kat bawah. Tak susah, ni semua kena guna kalkulator je. Kamu dah ada kalkulator, kenapa nak susahkan diri? So, 3 per 2 kuasa N tolak 1. Ini tekan kalkulator. So, you dapat 243 over 32. Okay, sekarang ni ambil kalkulator, you tekan kalkulator 3 per 2. Buat kurungan 3 per 2 kuasa 1. Lepas tu cuba lagi kuasa 2 pula. Cuba lagi kuasa 3 pula. Cuba lagi kuasa 4. Cuba lagi kuasa 5. Sampai dapat 243 per 32. Which is, bila kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat ini. 3 per 2 kuasa 5. So, 3 per 2 kuasa 5 ni, okay, kenapa saya buat 3 per 2? Saya nak samakan kiri dengan kanan ni 3 per 2. Sebab dekat sini nanti kita nak tukar dia jadi 3 per 2 kuasa 5 sama dengan 3 per 2 kuasa N tolak 1. Kan dah sama kan? Dan kiri kanan dah sama kan? Lepas tu keluarkan nak N ni. N minus 1 is equals to 5. N is equals to 5 plus 1, 6. Okay, dah habis jawab belum? Belum. Baru dapat nilai N. Kita nak sum of N. Jadi N kita 6, maknanya kita nak S6. So, S6 tadi kita dah pilih formula yang ini. Bermakna A 2 over 3
buat kurungan jangan lupa. R 3/2 to the power of n 6 minus 1 over, ya Allah tulisan, 3/2 minus 1. Okay, and then tekan calculator, tekan sesuatu dalam calculator, make sure kurungan mesti cukup baru boleh betul. Okay, nasihat saya kalau you pakai calculator warna hitam, buat asing-asing, kira yang atas per kira yang bawah, lepas tu nanti baru you tekan calculator sekali. Kalau pakai calculator sekali tak apa. Okay, kalau you tekan calculator guna calculator warna hitam macam ni, you akan dapat, sekejap, saya pun tengah nak kira 3/2 6 kelas 1 26. Is this for real? Okay, 665 over 96 over 1/2. Okay, lepas tu dia tekan calculator lagi sekali. Then you akan dapat jawapan 665./48. So this is the final answer. Okay, next is, sekejap. Okay, sorry. Next is kita nak pergi pada sum of infinity. So sum of infinity ni sama je macam sum of RGP yang biasa. Cuma syarat untuk sum of infinity ni adalah R tu mestilah lebih daripada 1, tapi dia mesti dalam bentuk dia bukan lebih daripada 1. Alamak, dia bukan lebih daripada 1, dia mesti kurang daripada 1. I have to part. Okay, after this part, dia mesti kurang daripada 1. Okay. Dan dia mesti dalam bentuk fraction. Yes. I have to refer in books. This part. Allah, yes, R is between 0 and 1. The modulus of R. Dan dia mesti dalam bentuk fraction. Okay. Contohnya, kamu diberi soalan bentuk macam ni. Soalan nak kamu kira sum of infinity. Dia senang je, jangan risau. Sum of infinity ni kira macam markah bonus lah kalau dapat soalan sum of infinity. Cara nak buat sum of infinity adalah, ini application, sorry. First kali, as usual, kita akan ambil nilai A. This is our A. A is 3/8. And then dapatkan nilai R. R is yang ini. -3/16 divided by 3/8. Ya Allah, tulisan maafkan saya. Okay, guna calculator. Make sure buat kurungan. Wajib buat kurungan -3/16 divide by 3/8. Sorry lah. Okay, -1/2. Ya Allah. Saya nak elokkan sikit lah dari tulisan ni. Sorry, saya buat baik semula. Tak berjenih tulisannya. Okay, we use mungkin merah, sebab merah. Nak warna biru lah. Okay, R is equals to, kita bahagikan yang sebelah-sebelah ni. Okay, -3/16 over 3/8.
Tekan calculator je lah, tak ada masalah. Tekan-tekan dapat negative 1/2. Okay, sekarang this is the formula of sum of infinity. So the infinity equals to A is 3/8 divided by 1 minus R. So, tekan je lah calculator. Dapat terus jawapan. So, 3/8 divided by 1 minus negative half. So, the sum of infinity is equals to 1/4. Okay, itulah cara nak calculate sum of infinity ni. Okay. Last sekali, bahagian terakhir dalam geometric progression adalah application. So, I give you the example of application. Dalam soalan ni, the question given is each year the price of car depreciates by 9%. Okay, tengok. Dia kata depreciate ni maksudnya susut nilai. Berkurangan sebanyak 9%. Okay, sebelum tu saya nak tunjukkan sikit Kalau beza antara AP dengan GP, sekarang soalan ni depreciate by 9%. Berkurangan 9%. Kalau soalan AP, this is AP. Pula atas tulis AP dengan GP. This is GP. Kalau GP, nampak tak dia? Its height is 4 cm less. Dia akan bagi pengurangan tu dalam bentuk value. Tapi kalau dalam GP, dia akan bagi pengurangan tu dalam bentuk peratus ataupun dalam bentuk pecahan ke. Dia takkan bagi pengurangan tu dalam bentuk nilai. Okay, so sekiranya awak dia beri pengurangan macam decrease ke, increase ke, tapi dia bagi dalam bentuk peratus atau ratio. Meaning ini adalah GP. Okay, penting tau kena tahu GP ke AP sebab kita nak tentukan formula. Alright, next. This is the information given. So, kalau dia bagi awak peratus macam ni, ini maksudnya 9% ni adalah awak punya R. Mesti tahu, mesti confirm dia punya R. The value at the beginning of the year. If the original value, original maksudnya yang asal. Kalau yang asal maknanya permulaan. Jadi ini adalah yang permula-mulaan sekali. T1 ataupun awak punya A. Find the price after 10 years. Selepas 10 tahun. So soalan ni cakap ada kereta. Kereta tu nilainya menyusut 9%. Asalnya harga kereta RM60,000. Berapakah harga kereta selepas 10 tahun? Jadi kita nak cari T10. Okay, so tulis dulu formula. Tn equals AR to the power of n minus 1. And then masukkan nilai. Kita nak T10. A is 60,000. R is 9%. R is 9%. So 9% is 9/100. 0.09. Guna je calculator. 0.09 to the power of n minus 1. Then you use the calculator. The secret calculator. 9 to the power of 9. So you will have apakah kesilapan saya? A times R to the power of n minus 1. 60. Okay, so now kita nak masuk pada application, soalan application ni lah. Jadi sekarang ni each year of the price of car depreciate by 9% of the original value. So soalan ni, apa saya punya ni hilang. Dalam soalan ni kamu diberi maklumat yang pertama, depreciate ni maksudnya susut nilai. Dia kata ada satu kereta and then kereta ni tahunan dia akan menyusut nilai sebanyak 9%. Okay.
Sekiranya ditunjukkan di 9%, bermakna ini adalah kita punya petunjuk bahawa soalan ni adalah soalan geometric progression. Okay, the value at the beginning of the year. If the original value of the car is 60,000, find the price of after 10 years. Original maksudnya asal. Jadi maknanya ini adalah awak punya nilai A. Nilai kereta selepas 10 tahun. Ini adalah N awak. Maknanya dia nak suruh kamu cari T10. Okay. Apabila kereta tu menyusut sebanyak 9%, bermakna kereta tu asal dia 60,000. Ini harga dia 100% lah. Bila dia menyusut 9%, maknanya harga dia adalah 100 tolak 9. Jap. Okay, untuk soalan application ini, kita keluarkan dulu maklumat. The first one, dia kata each year the price of car depreciate by 9%. Ini adalah maklumat pertama yang menunjukkan bahawa soalan ini adalah soalan GP sebab penurunannya diberi dalam bentuk peratus. Kemudian 60,000 adalah harga original. Bila dia kata perkataan original ataupun the initial, meaning ini adalah nilai A kamu. And then the question wants you to find price after 10 years. Ini adalah N kamu. Maknanya kita nak cari T10. Okay, formula Tn A darab R to the power of N minus 1. Okay, tapi soalan ni dia tricky sikit tau. Sebab sebenarnya ini bukan nilai R kamu. Okay, kalau kereta tu menyusut 9% harganya, bermakna harga asal kereta, harga dia bermula mestilah harga dia 100%. Kalau dia berkurang 9%, bermakna harga baru kereta adalah 91% daripada harga asal. Bermakna R, okay, cara nak pakai R, 100% tolak 9%, so you dapat 91%. So 91% ni adalah 91/100, which is 0.91. So ini adalah nilai R kamu. Okay, so soalan ni dia macam tricky sikit lah. Itulah, kena tengok tu betul. T10 sama dengan A 60K times R 0.91 to the power of 10 minus 1. So from here you tekan calculator teruslah. 60,000 multiplied by 0.91 to the power of 10/9. So the price of the car after 10 years is RM 25,675 ringgit and 79 cents. So that is how you solve a question of application in geometric progression. First, dapatkan dulu maklumat. Kedua, kenal pasti nak guna formula apa, SN ataupun TN. Yang ketiga, masukkan kat dalam formula dan dapatkan jawapan. So this is the final answer.